Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah memberitahu 119 kes telah pulih COVID-19 dan dibenarkan discharge hari ini menjadikan angka keseluruhan 2,766 melebihi bilangan kes baharu yang dilaporkan. Dalam sidang media petang tadi, beliau turut memaklumkan terdapat penambahan satu kes kematian menjadikan jumlah kumulatif 84 kes. Kes kematian ke-84 iaitu kes 4,711 merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 66 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit jantung dan darah tinggi. Beliau telah dirawat di Hospital Kuala Lumpur pada 9 April 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 15 April 2020 jam 12.55 tengah hari. 110 kes baharu telah dilaporkan setakat 12 tengah hari tadi menjadikan angka kes positif COVID-19 adalah 5,182 kes. 29 kes daripada 56 kes positif COVID-19 yang dirawat di unit rawatan rapi, ICU, memerlukan bantuan pernafasan.